Assalamualaikum dan salam sejahtera di Petik Suri Tangkai Berduri Umai Kesini Persembah Diri. Terus bersama saya Mawahid dalam 15 Minit MMTV edisi 2 April 2025. Kita ke berita utama. Projek pembangunan berhampiran lokasi kebakaran saluran pipe gas di Petrahaik Subang Jaya telah mendapat kelulusan sah daripada pihak berkuasa berkaitan. Datuk Bandar Subang Jaya Datuk Amirul Azizan Abdul Rahim berkata projek itu bukan berada dalam rizab laluan Petronas dan telah diberikan kelulusan serta kebenaran merancang pada 2022. Tambah Amirul Azizan pihaknya tidak akan memberikan kenyataan rasmi berhubung projek berkenaan ketika ini bagi memberi laluan siasatan dalaman dijalankan oleh Petronas, polis dan pihak berkuasa berkaitan. Dalam pada itu beliau turut memaklumkan bahawa projek tersebut sepatutnya siap pada Disember tahun lalu namun mengalami sedikit kelewatan kerana masih dalam proses mendapatkan CJ pre siap dan pembantuan CCC Terdahulu tular di media sosial bahawa projek berkenaan tidak mendapat kelulusan selain melanggar peraturan yang ditetapkan. Sementara itu, pihak polis akan mengenal pasti kontraktor yang menjalankan kerja-kerja di kawasan saluran gas di Putra Heights bagi membantu siasatan berhubung kejadian itu. Ketua Polis Daerah Subang Jaya, Assistant Commissioner Wan Azlan Wan Mamat berkata, pihaknya juga telah mengambil keterangan daripada mangsa yang cedera di hospital dan akan meneruskan siasatan terhadap mangsa yang ditempatkan di Pusat Pembinaan Sementara PPP. EPS. Sebanyak 20 agensi terlibat dalam siasatan dan pemeriksaan tahap keselamatan di lokasi kebakaran saluran pipe gas di Jalan Putra Harmoni, Putra Haik, Subang Jaya yang bermula pagi tadi. Ketua Polis Daerah Subang Jaya, Assistant Commissioner Wan Azlan Wan Mamak berkata, bagi melancarkan pergerakan pasukan keselamatan, Jalan Pesiaran Harmoni ditutup secara berperingkat sebelum dibuka semula kepada penduduk yang terjejas. Antara agensi yang terlibat ialah Polis Raja Malaysia PDRM, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM, Tenaga Nasional Berhad TNB, pihak berkuasa tempatan serta pegawai daerah bertanggungjawab di kawasan terbabit. Sementara itu, Ketua Pengarah JBPM Datuk Nur Hisham Muhammad berkata pihaknya kini menilai kerugian ke atas rumah dan kenderaan penduduk yang terjejas dalam insiden letupan pipe gas berkenaan. Tambahnya pasukan bomba dari Melaka, Negeri Sembilan, Kuala Lumpur dan ibu pejabat JBPM turut dikerahkan bagi mempercepatkan proses siasatan serta memudahkan pergerakan penduduk yang terjejas untuk kembali ke kediaman masing-masing. Turut kelihatan di lokasi ialah pasukan unit anjing pengesan K9 dan unit siasatan forensik dari Bukit Aman yang memulakan siasatan di kawasan kebakaran. Setakat ini seramai 364 mangsa daripada 74 keluarga masih ditempatkan di pusat tempat sementara PPS iaitu di Masjid Putra Heights dan Dewan Serbaguna Majlis Bandaraya Subang Jaya Dewan Camellia Aliran trafik di beberapa lebuh raya utama dilaporkan perlahan pagi ini susulan pertambahan jumlah kenderaan menghala ke ibu kota selepas cuti panjang sempena Aidilfitri. Pemerhatian utusan Malaysia mendapati orang ramai sudah mula kembali ke ibu kota dengan ada yang sudah bekerja hari ini. Bagaimanapun berdasarkan kepada paparan televisyen lita tertutup CCTV di laman web Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM laluan lebuh raya utama NKVE Plus dan LPT menghala ke ibu kota masih dalam keadaan dan terkawal. Lebuh Raya Baru Lembah Kelang, NKVE misalnya menunjukkan bilangan kenderaan yang semakin bertambah namun masih dalam keadaan terkawal dan tiada kesesakan setakat ini. Begitu juga dengan Lebuh Raya Pantai Timur LPT Fasa 1 dan 2 mula menyaksikan pertambahan bilangan kenderaan dari arah Karak, Pahang, Kuala Nerus dan Terengganu ke arah ibu kota. Lebuh Raya Utara Selatan PLUS juga menunjukkan aliran trafik yang semakin perlahan disebabkan pertambahan bilangan kenderaan. Hujan lebat berterusan selama lebih 12 jam sejak awal pagi tadi menyebabkan beberapa kawasan di Terengganu dilanda, dilanda banjir kilat. Antara kawasan terjejas ialah Tok Adis, Kuala Terengganu, Kampung Bari Besar Setiu dan Kampung Tok Dor Besut. Pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Terengganu Osman Abdullah berkata banjir kilat tersebut disebabkan taburan hujan lebat melebihi 100 mm serta fenomena air pasang besar melebihi 2 m Hujannya tinjau mendapati taburan hujan di 11 kawasan di empat daerah di Terengganu iaitu Kuala Terengganu, Kuala Nerus, Marang dan Besut menerima taburan hujan melebihi 100 mm. Menurutnya, Menurut beliau, hujan berterusan yang sedang berlaku ketika ini dijangka reda mulai awal malam ini namun keadaan cuaca lembab dirama berlaku di negeri Terengganu sehingga Kamis ini. Berdasarkan laporan Sekretariat Jawatankuasa Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Terengganu, 18 mangsa melibatkan tiga keluarga dipindahkan ke pusat pemindahan sementara PPS Balai Bari Besar Setiu. Eh, eh, jangan skip video ni dulu. Okey, korang yang tanya Syasha kat mana nak beli rumah dekat tengah bandar KL ni kan? Okey, tengok video ni sampai habis dan jangan, jangan lupa tekan butang save. Korang Bumi Putra, ha bagus. Rumah ni ada 15% wow. diskaun untuk Bumi Putra dan juga freehold. Yes. Unit 850 square feet ni ada 3 bilik dan 2 bilik air. Eh, janganlah ikut. Sofa ni? Eh, korang Rupanya rumah ni Furnished Dengan perabot yang berkualiti Sedapnya Katil free ni Nak lagi best Bukan setakat cuci kaki Je masuk rumah KL48 ni Ada kolam infinity Gym taman permainan kanak-kanak Kawasan untuk BBQ Jacuzzi Kolam mandi Bilik meeting Bilik membaca Bilik permainan Dan pelbagai lagi KL48 ni Dekat dengan TRX sana Velocity dan Ikea ceras. Eh, korang nak ke highway macam MRR1, MRR2, Max dan juga Best Raya, jangan risau sebab dekat sangat-sangat. Tak nak naik kereta, nak naik public transport? Okey, jom. Ha, kita sekarang dekat MRT Chan Lin, Hanya satu kilometer saja daripada KL48. Jadi berminat dengan hanya bermula RM605,000, korang boleh dapat rumah idaman anda. kita kembali lagi seorang parah dan tiga cedera ringan selepas sebuah gerai jual mercun dan bunga api dekat kampung Batu 9 Sabak Bernam Selangor terbakar tengah malam tadi. Penolong pengarah operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Ahmad Muklis Mota berkata pihaknya menerima panggilan kira-kira pukul 1.08 pagi sebelum menggerakkan sepasukan dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Sabak Bernam. Dalam, perkembangan, dalam perkembangan sama, Ketua Polis Daerah Sabak Bernam, Superintendent Mat Yusof Ahmad berkata, hasil semakan mendapati premis perniagaan itu mempunyai kebenaran lesen menjual dan memiliki mercun atau bunga api hujannya empat mangsa yang merupakan pekerja gerai itu dibawa ke hospital Tengku Ampuan Jemaah Sabak Bernam bagi mendapatkan rawatan tambahnya lagi kertas siasatan dibuka mengikut seksyen 285 kanun Kesiksaan. Kami semua gagal tipu diri sendiri. Demikian luahan sedih pelakon Amiza Aznan beraya dengan anak sulungnya Andre Mikael Cairo 22 tahun yang disahkan menghidap kanser paru-paru tahap 3. Dalam masa sama Amiza 50 tahun memaklumkan bapanya juga gagal mengawal emosi walaupun sudah berjanji tidak mahu menangis. Perkongsian tersebut turut meraih perhatian rakan selebriti yang turut sebab melihat keadaan Amiza dan Andre. Rata-rata mereka memberikan kata-kata semangat dan mendoakan segala urusan Amiza dipermudahkan. Pada Februari lalu Amiza mengesahkan anak sulungnya menghidap kanser paru-paru tahap 3 selepas menerima rawatan di Hospital Ampang. Berita Dunia. Seorang lelaki di Bayu Asin, wilayah Sumatera Selatan Indonesia nekat membakar warung bakso miliknya sendiri selepas mengetahui bahawa isterinya curang dengan lelaki lain. Menerusi satu klip video yang tular di media sosial memaparkan lelaki itu dengan sengaja membakar restoran bakso miliknya dan merakam tindakan tersebut. Ketua Polis Tungkal Ilir, Assistant Commissioner Fabrian Shah berkata, lelaki itu yang bernama Rahmat, 42 tahun membakar premis itu pada 26 Mac lalu, sekitar pukul 8.30 pagi waktu tempatan. Tambahnya Rahmat bertindak demikian bagi melepaskan kemarahannya terhadap perbuatan isterinya. Tiada kemalangan jiwa dalam kejadian itu manakala nilai kerugian dianggarkan hanya sekitar 270 ringgit ekoran beberapa barangan sempat diselamatkan oleh Rahmat sebelum api merebak. Seorang tukang gunting rambut di Indonesia terpaksa memakai alat bantuan pernafasan akibat keletihan menerima 80 pelanggan dalam masa sehari. Rakaman yang dimuat naik di platform Instagram oleh akaun Nyinyir Update Official memaparkan lelaki itu duduk di atas lantai dalam keadaan lemah dan memakai alat bantuan pernafasan untuk mendapatkan oksigen tambahan. Kejadian berlaku apabila kedainya dipenuhi pelanggan yang mahu memotong rambut sempena perayaan Hari Raya Aidilfitri. Dia juga dilaporkan bekerja dan dari pagi hingga malam tanpa henti sehingga tidak mempunyai rehat mencukupi. Klip video itu menjadi tular dan menimbulkan pelbagai reaksi dalam kalangan pengguna media sosial. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. ke segmen halal niaga minggu ini bermula pada tahun 2016 di Skudai Johor Baru Restoran Nasi Kerabu Moknap terus menjadi pilihan utama para pelanggan yang menyukai sajian pantai timur kini Restoran Moknap terus melebarkan sayap apabila mempunyai 3 cawangan iaitu di Pantai Dalam, Kuala Lumpur Pandai Baru Bangi dan Skudai Johor Baru pemiliknya Syed Iskandar berkata menu-menu di sini menggunakan resepi asli dari Kelantan dan merupakan legasi Allahyarham neneknya Uh, okay menu utama kami Yang famous sekarang ni Adalah uh, nasi kerabu Okay antara Tiga cawangan ni kami ada uh, Berniaga nasi kerabu Nasi kukus dan nasi belaut Belaut kelantan lah Antara ayam gula, ikan gula Nasi dagang uh, Daging belengas uh, yang famous lah Sekarang lah Jadi antara menu yang menentuk sekarang adalah nasi kerabu 90% nasi kerabu Di antara Kelima menu tu adalah nasi kerabu. Yang datang pun nasi kerabu, yang datang pun nasi kerabu. So menu utama yang meng laut, yang laris uh, kami terjual uh, daging bakar black pepper, lemak bakar black pepper, kambing bakar black pepper. Menariknya 50% bahan mentah dan rempah ratus menggunakan produk dari Kelantan. Kami perap black pepper. Macam mana pun kami mesti perap satu malam Untuk proses uh, bakar So maknanya sebelum bakar tu kami mesti perap satu malam Dan kami punya resipi ni sekarang ni Daging tak sama macam jualan di kedai-kedai lain Kami adalah proses kami uh, Kami dua step untuk proses bakar First kali kami bakar sebelum uh, Okay kami first kami bakar 50% dan selepas bakar baru potong Kami gaul black pepper untuk proses aa, Masak untuk kali kedua tu Proton New Energy Technology, PRONET, anak syarikat pengeluar kereta nasional Proton Holdings Berhad menawarkan diskaun 30% untuk caj pengecasan kenderaan elektrik EV dari 29 Mac hingga 7 April 2025 sempena syawal. Inisiatif ini bertujuan memudahkan perjalanan balik kampung dengan akses kepada lebih 2,000 pengecas awam di seluruh Malaysia. Ketua Pegawai Eksekutif PRONET, Zhang Xiang berkata pihaknya komited untuk menjadikan pemanduan elektrik lebih praktikal dan menyeronokkan untuk semua. Beliau berkata pengguna Proton E-Mas 7 atau model smart dapat menikmati perjalanan yang lancar sambil memanfaatkan diskaun Pengecasan sebanyak 30% untuk masa yang terhad. Berita Sukan Bekas jurulatih skuad kebangsaan Tan Cheng Ho dijangka akan kembali ke Wisma Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dalam masa terdekat sebagai penasihat teknikal Harimau Malaya. Menurut sumber dipercayai tawaran itu datang selepas pengalamannya mengurus kelab-kelab domestik dan pengalaman singkat di Thailand dengan fokus untuk memanfaatkan kepakarannya dalam pembangunan strategi jangka panjang. Cheng Ho sebelum ini berjaya meningkatkan ranking Malaysia dalam carta persatuan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA ke ketika membimbing skuad Harimau Malaya dan dikenali kerana kepakarannya membangunkan pasukan muda. Jika beliau menerima tawaran itu, cabaran utamanya adalah memastikan peranan sebagai penasihat teknikal tidak bertindih dengan tugas jurulatih sedia ada. Setakat ini, tiada kenyataan rasmi dikeluarkan namun spekulasi ini mencerminkan harapan agar kepakarannya dimanfaatkan untuk kemajuan bola sepak negara. Pasukan Manchester City menerima tamparan hebat selepas penyerang utama Erling Haaland mengalami kecederaan serius sekaligus selepas aksi Liga Perdana Inggeris EPL bertemu Leicester City awal pagi esok. Sebagai rekod, Haaland mengalami kecederaan ketika membantu The Citizen menang 2-1 ke atas Bournemouth dalam aksi suku akhir Piala FA Ahad lepas. Kecederaan di bahagian pergelangan kaki itu turut meresahkan peminat kelab bola sepak ini dan kini pihak pengurusan juga turut mendapatkan nasihat mindset pakar dalam memastikan tahap kecederaan yang dialami Haaland. Pengendali City Pep Guardiola mendedahkan pemain antarabangsa Norway itu mungkin akan disisihkan sekurang-kurangnya lima minggu. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Kamis 3 April 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Umar Wahid. Assalamualaikum dan jumpa lagi.